Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh semua. Sihat ya? Apa khabar? Semua okey? So, saya harap para pelajar dah bersedia untuk sesi kuliah kita pada pagi ini. Tak adalah pagi sangat, tak ada kat tengah hari je pun. Okey, so kalau dengar you all boleh respon di ruangan live chat. Menunjukkan kamu mendengar. Mendengar apa yang saya cakapkan. Okey, boleh respon dulu? Sebelum saya menjemput panel kita pada pagi ni. Okay, dengar. Very good. Thank you for respond, guys. Okay. Okay, so tanpa menyengahkan masa, saya menjemput Madam Azibah. Madam Azibah untuk meneruskan sesi kita. Terima kasih. Madam Azibah, boleh ke? Boleh. Okay, Madam Azimah. Turn. Alright. Ya Allah, go on, please. Okay, Assalamualaikum. Good morning. Masih yang saya cakap lah, ataupun nak morning sangat. Dah pun pukul 11.30 ni. Okay, hopefully you all semua dah ready. Untuk hari ni, kita masih lagi dalam topik 2 ya. Sebab minggu lepas, kita baru sempat cover 1 jam untuk linear inequalities. So, hari ni, kita sambung lagi quadratic inequalities. Okay, so yang banyak keluar exam tak ada banyak sangat pun, dia so-so je. Linear dengan quadratic. So hari ni kita sambung quadratic inequalities. Kalau awak tengok dekat awak punya lecture note, kita ada empat bentuk macam linear juga. Seperti linear inequalities, ada empat jenis inequalities. Besar, besar dan sama dengan. Kecil, kecil dan sama dengan. Okay, so hari ni kita fokus macam mana kita nak solve. Alright. So our subtopic for today is solve untuk quadratic inequalities. Kita ada tiga method. Graphical, active number line and table of sign. Okay, tapi sebelum tu saya harap semua orang dah maklum quadratic. Okay, quadratic tu yang ada x squared tu. So bila you jumpa x squared, kalau sebelum ni x squared sama dengan, kita tekan calculator, dia akan bagi factors. Okay, dua bracket. Sebab x squared, so dua bracket. So hari ni beza dia, dia besar kecil je, tu je. So kita pergi kepada method yang pertama. Okay, sorry. Untuk hari ni kita akan cover terus tiga-tiga method eh. Kita tengok macam mana untuk tiga method tu. So pergi kepada example 3. Alright, example 3 untuk soalan yang pertama hari ni. Find the following inequalities using graphical, positive number line and table of sign. Alright, so graphical method. Graphical, kalau short je graph kan. So graph tu maksudnya kita buat lukisan. So untuk quadratic, sebelum awak buat lukisan, bila awak jumpa quadratic inequalities ni, your first step is, sebab yang ni kita punya quadratic dah comel. Comel tu maksudnya x squared depan x squared tu, the coefficient tu is already 1. Maksudnya tak ada apa-apa nombor. So kita tak perlu nak simplify apa-apa, kita boleh direct tekan calculator je lah. So untuk yang pertama example 3 ni, you tekan calculator, you tengok factors untuk x squared tambah 6x tambah 5. Okay, so tekan calculator. X squared tambah 6x tambah 5. Find the factors. Kalau check calculator, mungkin awak akan dapat 5 is sepatutnya tambah 5 dengan tambah 1. Okay, saya harap untuk find factors using calculator, semua orang dah expert eh. Kalau tak expert, tak apa, jangan risau. Nanti boleh join kelas Madam Rushida untuk penggunaan calculator. Okay, jangan risau. Alright, so from these factors, kita letkan dia. Kalau tak nak pening, saya nak awak letkan dulu your factors tu equal to 0. Okay, ambil factors yang pertama equal to 0, so kita akan dapat satu nilai x which is negative 5. And the second factors x plus 1 sama juga, letkan dia equal to 0. So kita akan dapat another value, x is negative 1. Okay, so these two value, kita nak guna graphical method. So bila cakap graphical method, so akan ada lukisan. Okay, kenapa saya buat lukisan senyum? Sebab kalau awak ingat masa awak actually dekat sekolah dah belajar kot. Kalau kuadratik, kalau ikut bentuk dia akan jadi smiley. Kalau linear, garis lurus. Kalau kubik, bentuk dia bengkok-bengkok sikit.
Okay, so memandangkan kita ada X squared. So X squared lukisan dia akan senyum. Tapi untuk X squared ada dua jenis lukisan, sama ada senyum atau sedih. Memandangkan kita punya X squared hanya positif, so dia senyum lah. Okay, so buat satu senyuman sebab X squared positif. And then satu number line. Dekat number line ni, sentiasa ingat bila buat number line mesti yang paling kecil sebelah kiri, yang besar dia sebelah kanan. So between negative 5 and negative 1, negative 5 is the smallest. So negative 5 dekat sebelah kiri, negative 1 dekat sebelah kanan. So letak, buat smiley, letak garis nombor, letak nombor. Okay, so dah ada bentuk ni. Sekarang ni dia simple je. Kalau you nak guna graphical method, buat bentuk. Lepas tu dah siap bentuk, lepas tu kita pilih. Kita nak loret. Sekarang step yang kedua dah adalah loret. So nak loret tu, you kena depends pada yang paling selamat kalau nak loret, kita ada, actually kita ada tiga kawasan yang kita kena loret. Kawasan pertama, kawasan kedua dan kawasan ketiga. Okay, kena ingat bila guna graphical method ada tiga bahagian je yang awak perlu loret kan, antara satu, dua atau tiga. So nak tahu kawasan mana yang kita perlu loret, kena depends pada simbol inequalities tu. So simbol yang awak perlu tengok, saya tak galakkan awak tengok dekat original, sebab kalau original dia mungkin berubah depends on simbol x squared tu. So yang paling selamat tengok dekat factors. Refer simbol yang ada dekat factors. So kalau simbol dekat factors tu greater, okay, saya buat nota kat sini. Kalau awak jumpa simbol greater ataupun greater or equal, kita akan loret. Saya nak cakap loret, saya depends pada sebenar kawasan lah. Loret luar. Okay, loret luar tu maksudnya loret kawasan 1 dan 2. Alright, tapi kalau awak ada simbol yang kecil atau kecil dan sama dengan, kita akan loret dia dekat dalam. Aduh, teruk tulisan hari ni. Loret dalam. Okey, loret dalam kita ada satu kawasan je, kawasan nombor tiga. Okey, memandangkan kita ada tiga bahagian yang kita perlu loret. So, dia bahagian dia yang tu kita panggil luar atau dalam. So, dekat luar ada dua kawasan, dekat dalam ada satu kawasan. So, based on saya punya tips dekat sini, kalau you ada simbol besar, you loret luar, which is part 1 or part 2. Kalau you ada simbol less than, you loret dalam, which is part 3 only. Okay, so kita punya simbol is greater than. So greater than, choose luar. So luar kita dekat sini lah. Kenapa saya pilih kawasan 1 dan 2? Sebab simbol dia adalah besar. Depends pada simbol dekat factors eh. Nak pilih kawasan meloret, refer simbol dekat factors. Alright, so sekarang bila you dah pilih, bila you dah loret, bermaksud you punya final answer tu hanya berada pada kawasan berloret saja. So final answer kita kalau awak tengok ada sebelah kiri negatif 5 dan sebelah kanan negatif 1. So simple, final answer ada dua bentuk, sama macam linear juga, dua bentuk jawapan dalam set notation. So untuk set notation, curly bracket x double dot. So refer pada kawasan merah. So kawasan merah yang pertama is less than negative 5. Lepas tu kawasan merah sebab ada dua kawasan, so sentiasa or. Okay, bila ada dua tempat berloret, satu kiri satu kanan, yang tengah ni sentiasa or. And then satu lagi is sebelah kanan negative 1. Simple, dia sama macam kita buat linear juga. Alright, so itu untuk set notation. Lepas tu untuk interval. So untuk interval, sama macam set juga. Sebelah kiri negatif 5. So paling kecil dekat sebelah kiri negatif 5 is negative infinity. Paling besar sebelah kanan is positive infinity. So untuk interval from negative infinity ataupun sebelah kiri negatif 5, sediakan dengan negative infinity. Untuk infinity is always open. Untuk negatif 5, refer awak punya simbol sebab tak ada sama dengan, so open juga. Lepas tu untuk gabungkan dua tu, dia sentiasa union. Sebab dia kalau or, dia always union. And then untuk negative 1, sebab dia tak ada equal sign, dia open from negative 1 and to the right. Alright, itu je, simple.
The simplest method ataupun method yang paling senang nak solve quadratic inequalities, kalau boleh guna kaedah graphical method. Okay, tapi ni macam ni, kenapa kita bagi awak tiga kaedah? Sebab dalam exam nanti awak kena baca soalan dulu. Mungkin soalan aku cakap solve the following using positive number line. So kalau dah bagi arahan using positive number line, so kena ikut arahan soalan. Alright, so kalau dia tak bagi arahan, guna kaedah yang paling awak rasa senang. Okay, so boleh tak untuk graphical method? Ada soalan tak, sir? Beres kan? Ada soalan daripada Izian Nazira. Dia tak faham macam mana jawapan akhir tu. Ada O tu. Dia tak jelas yang tu. Okay, dia macam ni. Untuk jawapan akhir, disebabkan kita ada dua kawasan melorek tau. And dua kawasan melorek tu berlainan arah. Berlainan arah tu maksud saya satu sebelah kiri, satu lagi sebelah kanan. Kenapa kita pakai O? Sebab dia kalau O ni dia macam kita nak cakap kita ada kiri atau kita ada kanan. Dia tak boleh N. Dia kalau N ni dia hanya untuk intersection, kawasan yang dua-dua ada. Dia macam tu. Okay. Ataupun susah, kalau susah sangat awak ingat kalau dua kawasan yang tengah tu mesti bila, O. Dia mesti O, yes. Dia memang N tu hanya untuk intersection je. Tapi sekarang kita bukan solve intersect atau union. Kita solve untuk, kenapa O dekat sini? Sebab kita nak cakap dua kawasan. Haa, itu je lah. Lepas tu kalau O untuk set, mesti union untuk interval. Dia memang dah pasangan dia macam tu. Okay. Alright, so graphical method settle. Kita pergi kepada positive number line. Okay, untuk positive number line, sama je. Kita ulang balik soalan dia tadi is x squared tambah dengan 6x. Tambah dengan 5. Okay, start daripada awal eh. Okay, this is the question. Alright, so sama juga find the factors. So kita ada x tambah 5. X tambah 1. Lagi besar daripada kosong. Okay, so bila dah dapat factors, untuk positive number line ni, positive number line. Okay, tajuk dia number line. So mesti ada garis nombor lah. And then bila nak guna garis nombor, kita kena assume dulu. Kita kena assume kita punya factors tu, okay, assume factors tu always positive. Always positive tu maksudnya awak punya, kalau tadi, okay, so macam ni. Okay, kalau tadi factors saya jadikan dia sama dengan kosong sebab kita nak dapatkan nilai. Okay, yang ni kita nak think sebab kita nak pastikan kita punya x tu sentiasa positive, which is dia tak boleh boleh pergi kiri. Dia kena sentiasa, awak kena letkan dia sentiasa greater than zero. Dapatkan nilai x tapi dalam simbol greater than. Okay, so sama yang satu lagi. Always greater than zero. So dapat nilai. Firstly, find nilai x dulu. So bila dah dapat nilai, kita nak guna number line. So bila number line, buat satu garis nombor and letakkan dia punya nombor tadi. Paling kecil negatif 5. Okay, negatif 1. So untuk positive number line, awak cuma buat satu garis nombor depends on kita punya simbol dekat sini, greater than. So bila greater than, ke kanan. Okay, kenapa saya buat arrow ke kanan? Sebab always positive tadi. And then untuk negatif 1 pun sama, ke kanan. Okay, dari segi bulat ni, saya nak ingatkan, kat sini pastikan bulat. Bulat ni depends pada awak punya simbol dekat soalan ataupun simbol dekat factors ni. Sebab kita punya soalan greater yang tak ada equal. So bila dia tak ada equal, so bulat dia make sure pakai bulat cerah. Kenapa saya guna bulat cerah? Sebab simbol dia tak ada sama dengan. Okay, so ingat kat situ. Lepas tu, bila awak dah buat garis nombor dengan dia punya simbol besar kecil ni, step yang kedua is kita akan simbolkan dia dengan positive or negative. Okay, sebab tadi kita positive number line. So yang ni awak kena sentiasa ingat PS dia is sentiasa letak positif pada, sentiasa pilih simbol positif pada garisan. Faham tak ayat saya? Pada garisan. Maksudnya yang ada garisan kita letak simbol positif. Yang ni ada garisan, yang ni pun ada garisan, letak simbol positif. Maksudnya kita akan ada tiga kawasan
kawasan sekarang ni. Macam ni. Okey, kita ada kawasan negatif 5. Okay, antara negatif 5 tu and sebelah kanan negatif 1. So untuk sebelah kanan negatif 1 yang mana ada garisan tu kita letak simbol tambah ataupun yang mana yang tak ada garisan kita akan letak simbol tolak. Okey, boleh tak setakat ni? Kalau ada soalan sila tanya terus. Cuba madam pergi jauh. Madam, apa terus dulu? Kita kumpul soalan dulu sebab penting untuk depa dengar positive number line. Okay. Alright, so takut awak blur. So madam orang sekali lagi nak guna positive number line, first kali cari nilai X macam tadi juga. Okay, dah dapat nilai X, letak dekat garis nombor. Lepas tu buat dia punya arrow sebab kita cakap pasal positif. So dia mesti arrow akan sentiasa jadi ke kanan ya. So arrow ke kanan, lepas tu bila dah ada arrow tu, letak simbol tambah pada awak punya arrow. Okay, garisan tu maksud saya, okay, garisan ataupun arrow lah. Dekat kita punya arrow tu kita letak simbol positif. Yang tak ada arrow tu letak simbol negatif. Okay, sebelum dah ada simbol positif negatif ni, sebab positif negatif tu datang daripada factors tadi tau. Actually datang daripada factors. So kita darabkan dua factors ni. Negatif, darab negatif, so awak akan dapat positif dekat bawah ni. Darab yang dua simbol ni. Alright, dua simbol tu darab. So yang ni pun darab. So negatif akan jadi negatif. Positif darab positif, awak akan dapat positif. Okay, so pilih simbol, dah pilih simbol and then darabkan simbol tu. Kenapa saya darab? Sebab factors kita darab. Factors yang pertama darab factors yang kedua. So simbol negatif darab simbol negatif. So bila darab dapat pasangan dia. And then untuk yang ni, kita kena pilih simbol pula. Kalau grafikal, pilih nak loret luar atau dalam. Kalau positive number line, kita kena loret depends pada positive or negative. So, bila nak loret untuk positive, kita akan loret, kalau soalan awak, simbol greater atau greater equal, kita akan loret ataupun kita akan pilih yang positif. Kalau awak punya soalan tu less or less equal, kita akan loret ataupun kita akan pilih negative sign. So saya kotakkan kat sini. Okay, so sekarang ni kita nak loret tu kita tengok kita punya simbol yang bawah, dekat bawah yang dekat garis nombor yang ada negatif 5 dengan negatif 1 tu. So pilih pasangan tu sebab kita punya simbol, kita punya soalan simbol dekat factors is greater than. So bila greater than patut pilih positif. Okay, so makanya kita akan loret yang positif. So kita ada dua positif dekat sini. Pilih positif yang hasil daripada darab simbol tu. So kita ada dua kawasan. Okay. And sepatutnya kalau awak perasan method yang pertama dengan method kedua, soalan kita soalan yang sama. So bila soalan yang sama, awak guna kaedah apa-apa sekalipun kena dapat jawapan yang sama. Okay, so kalau tadi method pertama dapat dua kawasan kiri dan kanan, yang ni pun sama. Kalau awak tengok positive number line, awak pun dapat dua jawapan juga. Satu sebelah kiri negatif 5, satu sebelah kanan negatif 1. So the answer will be same, which is kita punya jawapan untuk set curly bracket x less than negative 5 or x greater than negative. Okay, tengok pasal meloret. Sebelah kiri negatif 5 less than or sebelah kanan negatif 1 greater than. So untuk interval sama macam yang atas tu sebab sebelah kiri, so negative infinity sampai negative 5 union negative 1 dan kanan which is positive infinity. Okay, so settle untuk positive number line. Itu je. Next, kita pergi kepada kaedah yang ketiga. Table of sign. Okay, so kalau tadi number line, so ada garis nombor. Graphical, ada smiley. So untuk table of sign, kita terpaksa buat kotak. Table is kotak eh. Okay, so sebelum awak nak kotakkan, buka pen sikit lah. Alright. So, sekali lagi salin soalan dulu. Find the factors.
Alright, untuk yang ni, kita nak nilai je. Kita bukan nak tengok simbol besar, kita bukan nak tengok arrow kanan kiri. Kita nak buat kotak, so kita nilai je. So bila awak nak nilai je, awak boleh like je, equal je. So ambil factors equal to 0, so kita akan ada negative 5 and negative 1. Okay, kalau awak perasan antara tiga method ni, yang pertama tadi saya let equal to 0 sebab kita cuma nak nilai the number. Yang kedua saya assume positive sebab kita nak arrow tu. Sebab kita nak number line, so kita perlukan arrow, kena ada symbol greater or less. Untuk yang table tak perlu arrow, so letkan je. Okay, so dah dapat tu, kotakkan kotak kat sini lah. Alamak, alright. Okay, so masa awak nak buat kotak tu, kalau boleh, kalau tak nampak, buat dekat nombor lain dulu. Kita ada dua nombor. Okay, so bila ada dua nombor, actually kita akan ada tiga kawasan. Satu kawasan yang sebelah kiri, kawasan tengah and kawasan kanan. So berapa kolom yang awak perlukan is depends pada berapa kawasan yang awak nak check. Okay, so ada dua nilai akan ada tiga kawasan. So yang ni untuk sebelah kiri, tengah dan kita kanan. Maksudnya untuk sebelah kiri kita akan ada x less than negative. Untuk tengah kita akan ada from negative 5 until negative. Allah, seburuk sangat ni. Sikit kat sini. Dan kita akan ada sebelah kanan is greater than negative 1. Okay, sikit. So tiga kawasan means tiga kolom. Okay, so firstly letak awak punya kawasan sebelah kiri negative 5, antara negative 5 dan negative 1 and sebelah kanan negative 1. Which is tu saya panggil dia range ataupun interval. Atau bahasa Melayu dia kawasan je lah. Okay, so bila awak dah ada kawasan, untuk row yang kedua ni, kita akan ambil test value dia. Okay, actually test value ni, kenapa saya buat test value? Sebab kita nak tukar simbol tu. Simbol tambah tolak tu. Okay, table of sign. Sign tu bermaksud table of sign bermaksud kotak-kotak yang ada simbol tambah atau simbol tolak. Ha, macam tu. So macam ni kita tentukan simbol tu tambah atau tolak. Dan saya perlukan satu test of value. Okay, so untuk value sebelah kiri negative 5, boleh pilih nilai yang paling dekat dia is negative. Antara negative 5 dan negative 1 boleh ambil negative 2. And sebelah kanan negative 1 yang paling dekat is, dan yang paling senang is kosong lah. Okay, so dah pilih nilai, and then nilai ni kita nak guna isi dalam testkan dengan dia punya factors tu. Sebab awak ada dua factors tadi. So factors yang pertama dengan factor yang kedua. So gantikan negative 6 bila tambah dengan 5, kita akan dapat negative 1 kan. So kita akan, alright. Lepas tu okeylah, negative 1 which is negative sign. Negative 1 bermaksud simbol negatif yang kita akan dapat. Lepas tu yang ni pun sama juga. Negative 6 bila awak tambah dah 1, awak akan dapat negative 5. So masih lagi simbol negatif. Macam tu. Alright. So macam ni nak tentukan positif negatif? Ambil satu nilai yang dalam kawasan X tu, ganti ke dalam faktor, and awak akan dapat simbol apa yang awak nak. Okay, so sama juga dekat tengah ni. Negatif 2 tambah dengan 5, kita akan dapat 3. So kita akan, 3 is positif kan? So dia akan jadi simbol positif. Okay, so yang ni pun sama juga. Negatif 2 tambahkan dengan 1 sebab dekat row 1, so kita dapat negatif 1. So sekali lagi dapat. And yang ni pun sama juga. Kita ada 0 tambah dengan 5 is 5. So kita akan dapat sign. And then yang bawah ni 0 is 1 is positive 1. So awak akan ada simbol
positif. Okay, if is depends pada nilai yang awak pilih dalam faktor, so awak akan dapat simbol tu. So bila dah dapat simbol, macam tadi, dia macam number, dia macam dah positive number line. So dua simbol tu, kita darabkan. So bila you darabkan dekat sini, negatif darab negatif, so awak akan dapat positif. Lepas tu negatif positif negatif is negatif and positif positif is positif lah, conclusion dia. Okay, conclusion macam mana nak dapatkan conclusion is when you multiply your two factors. Factors yang pertama darab dengan factors yang kedua. Darab factors tu maksudnya darab simbol untuk factors tu. So akan dapat conclusion. So daripada conclusion ni, sekarang kita kena pilih kawasan untuk jawapan akhir. Nak pilih kawasan untuk jawapan akhir macam tadi, tengok pada simbol ketaksamaan dekat factors. Okay, simbol ketaksamaan dekat factors is greater than. So bila greater than, refer kotak dekat kaedah 2 tadi. Kalau greater than, madam cakap loret ataupun pilih kawasan yang ada simbol positif. So greater is choose positive sign. Positive sign dekat sini lah, ada dua positive sign. Makanya kita akan loret dua kawasan ni. Okay, untuk jawapan akhir, dekat conclusion tu nak pilih tambah atau tolak, tengok simbol ketaksamaan dekat factors. Kalau greater, pilih positif. Okay, dia sama. Kalau awak tengok kaedah positive number line dengan kaedah table, kita main dengan simbol tambah tolak. So, bila nak pilih jawapan or nak pilih kawasan, tengok simbol factors. Kalau greater, ambil positif. Kalau less, ambil negatif. Then jawapan akan jadi sama. Kaedah positif ke, kaedah table ke, jawapan akhir mesti sama. So untuk yang ni, sebab kita punya jawapan tu dua kawasan kan, so kita punya set akan ada dua lah. Satu yang less than 5. Okay, you nak find you punya tengok kolam ni yang awak loret tu, dia punya lah less than -5. And satu lagi yang awak loret tu, itu adalah untuk kawasan greater than 1. So itulah jawapan. Tengok yang bawah dengan tengok yang atas. Okay, dekat atas ni. Simbol yang bawah, jawapan dia dekat atas ni. Okay, itu ataupun itu jawapan akhir kita untuk set. So untuk interval, apa pun cepat akan jadi sama je. Sebelah kiri negatif 5 is negatif union with sebelah kanan is positive infinity. Okay, so medium dah cover untuk 3 kaedah. Macam mana? Ada soalan tak, sir? Okay, madam. Banyak persoalan ni. So far, madam boleh ke atas sikit tak? Terapkan kita punya number line, tunjukkan tunjukkan ketiga-tiga method. Maksudnya nampakkan ketiga-tiga method. Okay, okay, nampak tak? Dia macam kecil sikit. Okay je, okay. Nampak je. Kita dapat lihat daripada soalan-soalan pelajar ni, mereka ni confuse tentang nak buat jawapan akhir nak buat jawapan akhir tu. So nak buat jawapan akhir tu kita tak boleh tunjuk kat sini sebab kita dah explain masa bab 1. So boleh tanya pada pensyarah tuturan masing-masing. Cuma ada soalan yang kata, kalau anak pelajar tengok tiga-tiga method ni jawapan dia sepatutnya sama. Siapa tadi cakap jawapan tak sama? Tak ada . Semua jawapan sama saya tengok ni. So kamu tengok betul-betul. Dia jawapan dia akan sama, method saja yang berbeza. Okay. Yep. Kemudian ada yang tanya untuk table of sign tu, test value. Adakah dia perlu pilih ke, macam mana nak pilih test value tu? So jawapan dari saya, test value tu mesti berada dalam range yang kita ambil tu. Contohnya x less than -5, so dia mesti -5 dan ke bawah. Kalau di antara -1 dengan 5, so nombor yang kita pilih tu mesti di antara -1 dengan -5. Tak boleh keluar daripada range. Boleh ke? Okay madam. So, okay, right. Tolong jawab madam sebab madam tak nampak.
Itulah. Sebab Minda tak nampak tau. So, saya dah tolong, saya tolong backup lah. Boleh, boleh. Tak ada masalah. Okay. Right. So, yang table of sign tu kena lorik kiri dengan kanan. Kena lorik kiri dan kanan tu berdasarkan simbol kita. Sebab simbol kita, simbol akhir kita adalah greater. So, kita pilih kawasan yang positif sahaja. Boleh nak belajar? So, masa madam explain, saya harap you guys boleh fokus dulu. Simpan soalan tu dulu. Akhir buat tanya. Takut nanti bila madam explain, you terlepas. Boleh eh? Yep. Nak? Okay. Madam boleh sambung. Okay. Okay, saya tahu awak punya semangat nak buka kobar kan. So, bila nampak je terus type diri-diri tanya. Tapi actually masa awak tengah type tu, madam dah ke mana dah. So, kalau boleh, that's why madam selalu cakap, dengar dulu, tengok dulu. Okay, lepas tu bila madam bagi Q&A, then baru awak tanya. Tak apa, simpan. Kalau sekejap je pun tak lama, insyaAllah soalan tu ada lagi dalam kepala awak. Alright, so sambung lagi. Kalau tadi awak tengok, kita punya soalan, madam lupa ni. Kalau awak perasan, ini. Okay, dia punya simbol untuk soalan yang pertama kita is greater than, and kita punya aspect pun is positive. Bila cakap pasal tak sama ni, be careful dengan simbol besar kecil tu kan. Sebab kalau awak pindah, bila awak darab dengan negative sign, simbol akan berubah. Itu sepatutnya lah. Tapi kalau awak pindah kiri kanan, yang tu pun mungkin akan dia berubah, akan dia stay. Okay, so yang ni setakat tadi simbol kita tak berubah sebab kita punya score is already positive. Tapi kalau awak tengok soalan kedua ni, okay, pergi kepada example 4. Masih lagi nak test 3 method tadi. Siapa yang tak jelas 3 method tadi, kita ulang sekali lagi, jangan risau. Okay, tapi yang ni sebelum you excited nak pilih method, you kena check dulu you punya. Please check your soalan tu, first kali tengok expert. Bila cakap pasal quadratic inequalities ni, saya selalu pesan dekat anak-anak murid saya, expert ni kita tengok dia punya coefficient ataupun simbol tu positif atau negatif. Okay, kalau you ada negatif expert, boleh macam ni. Kalau ada negatif x squared greater than, katakanlah. So bila you tukar, bila you nak hilangkan this negatif, pindah pergi sebelah kanan ataupun bila nak hilangkan negatif, sepatutnya kita darab negatif 1. Negatif darab positif akan jadi positif kan. So bila you multiply dengan negatif, you multiply negatif on your right side and you akan multiply juga on your left side. Zero multiply apa-apa pun akan dapat zero ya anak-anak. Lepas tu dekat sini dah jadi sepatutnya negatif-negatif, so kita akan dapat positif. So positif x squared. Tapi be careful, bila awak dah multiply negatif, awak kena ingat kita punya simbol akan berubah. Okay, be careful dekat situ. Madam, so, sorry kacau. Boleh zoom sikit tak? Sebab macam kecil sikit dalam phone. Alright, okay. Boleh. Thank you madam. Okay, so untuk yang soalan yang kedua ni, ingat check dulu x squared tu positif atau negatif. Kalau negatif, jadikan dia positif dulu. So bila dah tukar dia kepada positif, kalau perasan simbol dah berubah eh. Kalau tak greater, sebab kita multiply negatif sign, so dah ketukar jadi less than. So sama juga dengan soalan ni. Actually kalau awak ada dua keadaan, sama ada awak darab dia dengan negative sign ataupun awak pindah dia pergi sebelah kanan. That's why dia punya simbol tu berubah. So untuk yang ni saya pakai keadaan multiply all. Sorry tak tukar. Kita akan darabkan semua ni dengan negative 1. So bila negative 1, you akan dapat negative 6. Sebab tadi positif tukar jadi negative. Yang ni dah jadi tambah 7x. Yang ni negatif dah jadi tambah 3x. Okay, so madam cakap bila darab negatif, simpan daripada besar dah tukar jadi kecil. Okay, kenapa saya buat macam ni? Sebab saya nak positifkan x squared tu. Sebab bila guna grafikal, kalau awak nak pilih smiley ni, dia hanya untuk positif x. Jadi kalau awak tak nak tukar negatif tu, negatif x squared tak ada masalah. Tapi awak takkan boleh buat smiley lah. Awak kena buat sedih. Sebab kita dah belajar dulu, bila dia negatif, sedih. Kalau senyum dia hanya untuk positif je.
Okey, ini antara alasan kenapa Madam positifkan Madam punya X squared. Sebab kita nak buat bentuk semai tu. Baik, so harap membantu untuk awak faham lah. Okey, so kalau tengok ni macam tak cantik kan X squared duduk belakang. So Madam cantikkan dia dulu. Saya rearrange 3X squared tambah 7X. Saya tukar tempat je. Okay, so be careful. Kalau ikut soalan asal, the symbol is besar. Tapi sekarang dia dah ada perubahan, the symbol is less than. That's why Madam cakap bila nak kawasan berloreng, jangan tengok soalan asal. Sebab sometimes simbol yang asal tu mungkin akan berubah bila you dah solve tu. Right, so find the factors macam tadi. So tekan calculator, sepatutnya akan dapat 3X tolak 2. X tambah 3. Okay, so from these factors macam tadi je. Untuk grafikal, kita boleh letakkan dia equal to 0 sebab kita nakkan nilai je. Equal to 0, so X akan dapat 23. And factors equal to 0, so akan dapat X equal to negative 3. Okay, so dah dapat nilai X sebab kaedah grafikal. Untuk kaedah untuk kaedah grafikal mesti ada smiley. So kita buat kita punya smiley. Kenapa saya smiley? Sebab saya punya X squared is already positive. So that's why saya smile je. So bila dah smile, letakkan nilai negatif, eh, ada negatif positif ni. So negatif sebelah kiri, positif sebelah kanan. So back kepada tips Madam tadi, ada tiga kawasan yang kita kena fokus. Kawasan pertama, kedua dan ketiga atau luar dan dalam. So nak pilih luar atau nak pilih dalam, simbol dekat factors. Please refer simbol dekat factors. Jangan refer simbol asal. Simbol dah berubah. So refer simbol dekat factors, the symbol is less than. So kalau less than, kalau less than is loreng dalam. Awak ingat satu je, senang je. Ingat satu dalam, yang opposite is far. Okay, tak perlu hafal dua-dua pun tak apa. Okay, so less than is loreng dalam. So loreng dalam kita cuma ada satu je yang dalam, yang ketiga tu. Okay, so berbeza sikit dengan yang sebelumnya tadi. Tadi kita loreng luar sebab simbol dia besar. Tengok simbol dekat factors. Mereka ulang lagi ni, refer simbol dekat factors untuk pilih kawasan berloret. Okay, so dekat factors, simbol is less than. So, loret dalam. Okay, so bila dah ada kawasan berloret, untuk final answer, dari segi set. Sebab dia tengah tau. So, bila dekat tengah, dia senanglah. Dekat tengah, awak letak je negative 3. X kat tengah, 2 per 3. Kat sebelah kanan. So yang sentiasa macam ni untuk between. So kalau dapat between, kalau compare dengan example 3 tadi, jawapan akhir pening sikit sebab ada or kan. Kenapa or? Sebab awak ada dua kawasan meloret, kiri atau kanan. Tapi bila yang ni, sebab kita ada satu je kawasan meloret, so dia tak ada istilah or lah. Dia ada antara. So negatif 3 dan 2 per 3. Right, so itu untuk set. So untuk interval, interval is from negative 3 until 2 over 3. One interval only sebab satu kawasan je. So pilih bracket sebab tak ada sama dengan, open bracket. Simple, tara. Okay, so saya rasa untuk example ni tak ada soalan lah kot. Sebab jawapan dia seketul je. Confirm korang tak ada masalah kan. Dia akan jadi masalah bila or tu. Okay, tak apa, yang tu jangan risau. Kita practice lagi nanti. So settle untuk grafikal, pergi kepada yang kedua, positive number line. So untuk positive number line, sama juga. Ambil soalan asal balik tadi. Awak ada negatif tapi, okay macam ni. 6 tolak 7X tolak 3X squared. Okay. So bila awak ada expert nanti, check dulu macam ni. Check X squared negatif. So bila aktif, nak jadikan dia positif, so tukar simbol. Bila dah expert, tukar simbol terus lah. Ataupun kalau ikut konsep dia, sepatutnya semua darat negatif 1, so simbol akan berubah. So bila tukar simbol, dia akan jadi positif 3X squared, positif 7X and negatif 6. And
And be careful bila tukar simbol, tambah tolak, simbol besar kecil pun berubah. Ha, dalam istilah senang dia, bila awak dah tukar simbol tambah tolak, simbol besar kecil automatik berubah. Alright, so be careful. Lepas tu factors. Eh, dah nampak sekejap lagi. Okay, factors yang sama juga. X tambah 3 yang sama. Okay, sekarang ni positive number line eh. Positive number line. So, positive ada perkataan positif dekat situ bermaksud kita kena assume kita punya nilai X semua lebih besar kosong. Which is 3X tolak 2 greater than 0. So, X akan dapat greater than 2 over 3. And satu lagi, X tambah greater than 0, X greater than negative 3. Okay, positif. So, mesti greater than. Buatlah kita punya garis nombor dekat sini. Yang negative 3, positif sebelah kanan. Okay, main ulang sekali lagi untuk positive number line. Mesti sepatutnya anak your arrow akan sentiasa pergi sebelah kanan. Sepatutnya lah, tapi sepatutnya positif ke kanan. Okay, so negative 3. Bulat check kalau tak ada sama dengan cerah and to the right sebab greater than and cerah lagi sebab tak ada sama dengan. Okay, so macam mana nak letak positif or negatif? Ingat tips yang atas tadi, positif pada yang arrow sahaja. So positive sign pada yang arrow sahaja. So sepanjang arrow tu, yang ni pun ada tiga kawasan juga eh. Sama macam grafika, grafika ada tiga kawasan, number line pun ada kawasan, table of sign pun ada tiga kawasan sebab awak ada dua nilai X. Okay, so positif pada yang ada arrow, negatif pada yang tak ada arrow. Okay, so dah ada positif negatif. Lepas tu darabkan dua simbol tu, negatif-negatif will be positive. Negatif-positif is negative, positif-positif is positive. Okay, so nak pilih nak lorak yang mana? Kalau dia greater or greater equal, dia direct yang ni lah. Sebab kita punya ni kan. Kalau dia less or less equal, dia akan yang negative. So, loret dia satu lagi automatic opposite dia. Simple. So dekat factors is less than, makanya kita akan pilih yang negative sign. Okay, less than, loret kawasan dalam ataupun loret simbol negatif untuk less than. Okay, so dah pilih kawasan berloret. Cuba compare. Sekarang kita punya positive number line sama, sepatutnya kena sama dengan kawasan untuk graphical method. Maksudnya kalau graphical method awak loret satu kawasan, number line pun awak akan ada satu kawasan je. Okay, so jawapan akhir dia jadi samalah. Dah berbeza, jawapan akhir mesti sama. Okay, itu maths memang macam tu. Many method, tapi final answer must be same eh. So, curly bracket between negative 3 and 2 over 3. Okay, and then untuk interval, since you ada range or satu kawasan meloret je, so satu interval sahaja akan wujud. From negative 3 until 2, open interval. Sama open interval sebab tak ada simbol sama dengan. Beres. Okay, sama je macam tadi. Boleh lagi tak? So, beres eh? Ada yang tanya macam confused sikit kot. Mungkin di bahagian 3x tolak 2 dengan x tambah 3 tu kenapa jadi lebih besar simbol dia? Mungkin madam boleh komen sikit kat situ. Kita dah sebut tadi kan, assume positive kan? Yes, madam ulang sekali lagi. Sekarang ni anak-anak kena ingat macam ni je. Sebab tajuk dia. Kenapa keadaan madam tiba-tiba lain macam sebab tajuk. Sekarang ni madam nak guna positive number line. So bila you dalam kepala mesti ingat positive is sentiasa lagi besar daripada kosong. So kenapa kat sini madam buat greater than zero? Sebab kita nak guna kaedah positive number line. Okay, sebab tu lah assume dia.
Sebab kalau awak ikut simbol soalan, simbol soalan is less than. So dia dah tak sama dengan, dia tak synchronize dengan kaedah yang kita nak pakai tu. So senang je awak, dia macam kalau awak susah nak faham, awak apa je kalau graphical method equal to zero. Kalau positif number line, sebab dia positif, perkataan positif tu dia mesti greater than zero. Itu je alasan dia. Okay, so next benda pergilah. Tak apa, nanti kalau tak faham, nanti kita sambung dekat tu. Nanti tak habis tiba-tiba sini pula. So untuk kaedah number line settle, kaedah net ketiga is stable. So untuk stable, that's why awak kena faham perkataan yang awak nak guna tu. Positif number line greater than zero. Table of sign bermaksud kotak yang ada simbol. Okay, simbol apa? Simbol tambah atau tolak. Ha, itu maksud. Kerana kita nak guna kaedah kotak dan kotak tu mesti ada atau tolak. Okay, so sama macam tadi, daripada factors, daripada soalan dia 6 tolak 7x tolak 3x squared and then tukar. Salin je lah, sama je. 7 tolak 6. Sebab dah tukar simbol, so yang ni jadi kecil. Nampak tak? So kalau medium boleh, saya anak-anak pun boleh tersilap. Tapi janganlah, harapnya tak tersilap lah. Okay, so bila dah tukar simbol, dah jadi ni. And then factors. 3x tolak 2. X tambah 3. Kecil. Okay, simbol dah berubah. Tukar simbol tadi. So sekarang ni, kalau awak perasan masa nak cari nilai X tu dekat kaedah positif je yang saya greater than 0. Yang lagi dua kaedah tu, saya letakkan dia kosong. Dia perlu greater sebab kita table. Okay, so 2 per 3 X tambah 3. Saya kata akan dapat negatif. Tak, kita tak perlu apa nak cakap Okay, tak apalah, pakai. So buatkan kotak dia macam tadi je. So kotak ni sebab awak ada dua nilai X, so awak akan ada tiga kawasan. Satu, dua. Eh, tak cukup. Satu, dua, tiga. Alright, bukan sikit. So kita akan ada kawasan yang kurang dari daripada, kita akan ada kawasan yang antara negatif 3 sampai 2 per 3 and kawasan yang greater than 2 per 3. Oh, sudah terlebih. Ini tak payahlah. Allah. Dari segi kawasan ni sama macam sebelum ni. Memandangkan dua nilai X, so akan ada tiga kawasan je. Kalau tak faham, line dekat sini. And then tulis negatif 3 per 3. Okay, berapa yang kita perlukan? Awak tengok, awak ada sebelah kiri, sebelah tengah nak kena check and sebelah kanan yang nak kena check. So ada 3 kolom. Itu untuk range. Untuk test value. Alright, so test value sebelah kiri negatif 3 is positif 4 eh. So antara dengan positif kita ada kosong, yang paling kanan 2 per 3, yang paling dekat dia is 1. So macam masukkan dalam factors 3x and masukkan factors x tambah 3. Okay, so bila dah expert awak boleh sangat je. Negatif 4 ganti 3 darab negatif 4. Tak nak congak, tekan calculator, so awak dapat negatif something. So kita akan dapat negatif 210, whatever lah, yang penting dia akan jadi negatif dekat sini. Okay, so negatif sign, lepas tu sama juga yang tengah ni. Kosong darab 3 tolak 2, so awak akan dapat negatif. Lepas tu 1 darab 1, 3 tolak 2 is positif. Okay, boleh. Benda tak tunjuk je lah, sebab tadi dah tunjuk sama je. So yang ni pun sama juga. 4 masuk ganti dekat factor, sentiasa ganti dekat dua factors yang ada dekat sebelah kiri ni. Okay, negatif 4 tambah 3 is negatif. Dapat simbol negatif. Lepas tu last 3 is positif 3. Lepas tu berapa tadi? 1 tambah 3 is positif 4. Okay. So itu cara simbol. So bila dah jumpa simbol, then multiply
multiplykan dua simbol negatif-negatif positif. Negatif positif is negatif, positif positif is positif. So conclusion dia macam mana nak pilih simbol macam positive number line. Since dia punya soalan simbol dekat factors, simbol dekat factors is less than. So kita akan loret negatif. Ingat eh, kalau less than loret negatif. Bila dah dapat negatif tu bermaksud kawasan kita dekat tengah. So jawapan yang kaedah yang ketiga lagi sama dengan jawapan kaedah kedua dan kaedah pertama. Allah hang. Okay, so whatever method final answer mas- sekali lagi akan dapat jawapan yang sama is between. So between negative 3 anti Alamak, dah tak boleh tulis. Siapa yang tak nak keluar? Okay, okay, problem. Dah tak boleh nak tulis dah. Eh. Alamak, kenapa saya punya ni hilang? Tak apa, tak apa. Cuba keluarkan semula. Okay. Okay, sementara madam cuba uruskan madam punya tu, saya tunjuk saya punya je. Saya nampak ada beberapa soalan yang macam keliru sikit dekat positive number line tu, macam mana nak tentukan apa nama? Kita punya apa positif ke negatif kan, dia orang mungkin tak dapat tengok macam mana positif negatif tu. Okey, sementara madam tu, madam cuba betulkan dulu madam. Rasanya dah punya note ni ada tak? Apa dia? Saya punya one note tu dah keluar tak? Belum lagi. Madam cuba share dulu. Oh okey. Kejap eh, saya share saya punya kejap. Okay. Okay, sementara madam uruskan tu. Okay, tak apa, it's okay madam. Okay, kita tengok eh. Saya nampak kat positive number line tadi ramai yang agak keliru kot. Dekat bahagian ni. So, macam mana nak tentukan positif ataupun negatif? Kita ada tiga kawasan kan? So, kat ni kawasan yang pertama. Okay, saya buat yang ni kawasan pertama. Ni kawasan yang kedua. Dan yang ini kawasan yang ketiga. So, kawasan yang tiada line, kita letak simbol negatif. Tapi kawasan yang ada line, kita letak simbol positif. So macam mana nak tentukan simbol untuk kawasan pertama, kedua dan ketiga? So anak pelajar tengok kesa saya ni. Okay, tengok untuk kawasan yang pertama ni, negatif darab negatif eh. So negatif darab negatif, dia akan jadi apa? Dia akan jadi positif. Okay, itu cara nak tentukan dia. That's why kita dapat positif tu. Untuk kawasan yang kedua, negatif darab positif. So kita akan dapat negatif. Okay, kita akan dapat negatif. That's two. Okay, itu untuk kawasan yang kedua. Untuk kawasan yang ketiga, positif darab positif. Nampak tak saya bulat tu? Saya bulatkan dia tu. Positif darab positif. So dia akan dapat positif. Okay. So, saya tak salin soalan tadi. So, simbol terakhir adalah lebih kecil ke lebih besar dia, madam? Lebih kecil. So kalau lebih kecil, kita ambil kawasan yang mana? So, kalau simbolnya adalah lebih kecil, so kita akan pilih kawasan yang negatif. Itu cara dia. Okay, harap dapat membantulah pelajar yang tanya dia yang keliru. Kenapa tadi negatif darab negatif? So boleh tengok macam mana dapatkan negatif positif tu untuk setiap kawasan. Okay madam, boleh sambung? Dah keluar ke? Rasanya ada tak yang madam share? Kejap. Okay, saya tengok. Ada. Okay, ada dah. Okay, Madam Aziz boleh sambung. Tak ada apa-apa sebab kalau awak tengok jam pun ada 5 minit je lagi. Oh, ya ke? Okay, betul-betul. So, kejap. Saya keluarkan cikgu-cikgu lain ni. Ya. Sama je. Yang last tu jawapan akhir salin balik je jawapan yang dua jawapan atas tu. Sebab yeah, betul. Whatever method, the final answer must be same. Awak kena ingat yang tu je. Jawapan akhir, apa-apa kaedah pun, kawan Siti guna positif, Ahmad guna grafikal, jawapan mesti sama eh. Betul. Okay. Sebelum tu, link kehadiran saya akan letak di ruangan live chat. So, anak pelajar boleh tengok eh. Ya, yeah, kalau dia nyatakan method kita kena ikut. Kalau dia tak nyatakan pilih je lah mana yang berkenan. Madam Syidah lapar sangat tu.
Sorry, seharian di hospital apa? Kadangkan grafikal lah. Kuadratik better grafikal. Selamat. Lepas tu dia tanya tu, antara nombor between tu boleh ambil mana-mana ke? Ambil mana-mana asalkan dalam range. Ya, bila betul. Nak guna O, bila tak guna O, bila guna O jawapan akhir kalau ada dua jawapan. Nak combine kena pakai O. Kalau dua yes, loret, dua jawapan. Dua loret, dua jadi jawapan. Itu topik satu tu. Itu tak apa, nanti tengok balik dekat tutor. Kalau nak explain semua dalam kuliah, tak habis syllabus kita ni yang. Yes. Okay, dah jom. 12:26 dah. Okay. So, 1, 2, 3. Happy birthday to you. Jangan tanya umur ya. Muda lagi. Madam muda lagi. Lama. Thank you. Happy birthday. Bye. Love you. Bye. Kehadiran saya letak di ruangan live chat. Saya dah pinkan sebelum kehadiran dekat situ. Okay, benda-benda dah sama. Sama ada je ni lah. Tak boleh ke yang dekat hati ya. Allah. Okay, bye. Bye-bye. Thank you. Okay. Lala, sini cepat. Cepat. Medan semua dah anak dah. Medan semua dah malu dah ni. Aduh lah. Cepat Lala. Ada kawan ramai. Cepat. Yang tak ada anak lagi. Tiba. Anak dah besar. Tak nak yang interprim. Semua malu nak interprim. Pasal aku yang miau-miau je adanya. Yang kecil menyebut ni. Dia anak kita macam dengar lagu Coco Melon. Kan lagu Bob dia je. Ha, kenapa tu? Macam tu. Bye. Selamat hari jadi Madam Azibah. Happy birthday. Madam Azibah.